back to this I don't think. Dah lah tu. Shakira pakai. Saya suruh tengok gambar ke Ustaz cepat lah. Okay Ustaz rakam saya main benda ni dah. Saya hebat lah main benda ni Ustaz. Cepat lah Ustaz. Tengok gambar. Kita tengok gambar tu handsome seluruh dunia. Biar. Okey, biar. Hantar ke tengok saya buat Ni ada perasaan. Tapi saya tak pandai lah. Saya pandai buat perlahan je. Saya baru belajar. So, congratulations lah. Congratulations. Ustaz, tak gambar. Depan tu hantar kat Mak Datin, Puan Siti. Hantar? Tak isyak. Kau memang? Tak. Ustaz tak memang. Ha? Duduk mana? Tempat kau lah. Dia suka main radio ni enggak? Tak nak. Tak nak. Ustaz, kalau Ustaz tak hantar siap Ustaz. Tak, Ustaz tak hantar siap Ustaz. Janganlah Ustaz. Bye, saya duduk belakang dia. Bye-bye. Mana sir? Bye sir. Ustaz, Ustaz, Ustaz. Saya buat kan? So, ini hijau. So, Ustaz buat macam ni. Air bertetangga, Ustaz naik. Ustaz turun, Ustaz tolak. Ustaz dapat. Alamak, silap lah. Alamak. Weh, Husna pula kat belakang. Pelik lah. Dah, jom. Kak Ain dah ada. Jom. Dah, Ustaz, cukup.